Assalamualaikum warahmatullahi Nama Wan Faizal. yang berhormat Datuk Sri Mustafa. Uh, saya ucapkan terima kasih atas penjelasan yang tuntas. Cuma saya ingin memahami, saya ingin memahami uh, sudut uh, yang saya rasa tidak disentuh oleh Datuk Datuk Sri iaitu berkenaan dengan uh, risiko, ya. Yeah. Risiko daripada perdagangan ini kerana saya mendapat membaca kenyataan daripada Siti Usia Pertahanan Amerika, Ash Carter, yang baru sahaja tiba di Malaysia minggu lepas, bahawasanya TPP ini ialah sama seperti pentingnya adanya aircraft carrier di rantau kita. Kapal perang Amerika di rantau kita. Dan kita tahu dasar luar Obama ketika ini ialah paksi Asia. Itu, iaitu mengimbangi kebangkitan China. Jadi dalam keadaan kita bersama-sama dengan Amerika dalam TPP dan China tidak berada dalam TPP dan kita bersama dengan China merupakan rakan dagang terbesar import ekspor. Bagaimana kita nak mengimbangi kesan perdagangan dengan China? Ya. Yeah. Soalan kedua. Assalamualaikum Tok pa. Uh, juga sangkut sikit dengan the first question tadi saya nak bertanya sebab obama dah berkatakan yang uh, is a pivot of asia for america is driven by america jadi uh, soalannya uh, there is no joint efforts or not part of joint efforts to promote asia economic community with regards tpp and also the regional competitive economic partnership involves all but this one doesn't include china why is that uh, whereas China tadi Tok Pa tunjuk is the biggest uh, largest market in Asia Pacific and then TPPA would it drive for a market for imported goods and then the rights of state to adopt policies in order to protect strategic national interests as guaranteed by World Trade Organization and other FTAs has been taken out deliberately jadi, it's a geopolitical impact as well and economic impact. Saya Cik Noh Peguam, also Ahli UMNO. Terima kasih. <laughs> Lagi lelaki orang muda ni sila. Okay, assalamualaikum. Saya uh, Abdul Rahman lah. Dia kenal daripada Cikgu Rahman. Daripada KIPM. Uh, Mewakili daripada Pemuda Kepung. Uh, soalan saya, sebelum ni saya diberi penerangan oleh MTEM. Eh. Uh, dia memberi satu persoalan. Dan saya nak sampai kepada Datuk Seri. Adakah uh, dengan perlaksanaan TPPA, dalam masa dua tahun ini dan berkenaan dengan SDS juga, adakah perundangan ataupun perlembagaan Malaysia ni akan dirombak mengikut apa yang ditetapkan dalam TPP? Itu saja, terima kasih. Assalamualaikum, Datuk Pak. Nama Assalamualaikum, Datuk Tepa. Nama saya Zakaria daripada Bukit Beruntung. Soalan saya pendek saja. Apakah motif sebenar Amerika Syarikat mengadakan TPP ini? Itu saja. Terima kasih. Tuan nak jawab dulu, sila. Terima kasih. Kita masing-masing ada motif lah, 12 negara ni. Macam New Zealand, motif dia lah untuk dapat akses lebih baik untuk barangan tenusunya. Dia pengeluaran tenusu yang terbesar, eksporter yang terbesar dalam dunia. Ya, Macam Jepun, dia jual kereta yang lebih banyak ke Amerika Syarikat, motif. Bagi Malaysia, kita nak akses pasaran, yang lebih baik kepada empat pasaran baru iaitu Amerika, Kanada, Meksiko dan Peru. Jadi setiap negara ada kepentingan masing-masing lah. Ya. Mutih Amerika dia kata pivot Asia itu tak ada siapa boleh uh, boleh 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 pertikaikan. itu memang memang itu disebut oleh Obama keluar dari bunduk beliau. Jadi masing-masing ada motif masing-masing eh. Kalau kita masuk nak motif dia nak masuk Amerika nak ikut kita, kita nak ikut Amerika, memang uh, tak jadilah. Jadi masing-masing negara ada kepentingan masing-masing. Kita motif kita mendapat akses pasaran uh, kepada empat buah uh, negara. Jepun nak jual kereta lebih Amerika. New Zealand nak jual uh, keluaran tenusu yang lebih. Baik ya. Eh? Okey. Mengenai uh, imbang kuasa ni, imbang kuasa ni itu realitinya lah. Uh, saya apa tu kadang-kadang benda tak boleh cakap terbuka lah umpamanya lah kalau kita bayangkan Amerika tidak ada tidak ada di Laut Cina Selatan umpamanya lah ya apa jadi pada Pulau Spratly ya Pulau apa jadi pada Pulau Spratly itu realitinya lah ya saya cerita ya umpamanya pada tahun 1991 Kuwait telah di telah diserang oleh Saddam Hussein diambil seminggu Kuwait di bawah Saddam Hussein ya dan Arab Saudi sudah pun dibom oleh Saddam Hussein selama satu dan uh, Arab Saudi terpaksa mohon pertolongan kuasa besar itu realitinya lah ya eh. uh, jadi uh, uh, saya tak mau komen lebih lanjut tapi realiti dunia begitulah eh. maknanya ada imbang kuasa laut China Selatan kalau satu negara saja berada di selatan maka kita pun mungkin terancam jadi Malaysia nak berbaik-baik dengan semua negara ya kita baik yang pertama dasar kita ASEAN ya, priority kita ASEAN. Lepas tu OIC, Commonwealth, nak berbaik semua. Singapura, Indonesia, ya, dalam ASEAN, kita berbaik dengan China. Dan dengan China kita ada strategic partnership. Ini uh, apa tu, Li Ka Li Ka apa, Lika Li, Li, Li uh, Sheng bukan lagi apa. Perdana Menteri uh, China, ya, Perdana Menteri Li akan datang ke Kuala Lumpur. Ya. Beberapa perjanjian akan di, ya. Maknanya kita hubungan kita dengan China terus tidak terjejas ya. saya berjumpa saya kami semua rapat dengan China saya selalu berjumpa dengan rakan sejawatan saya tak pernah dibangkitkan dengan TPP TPP tidak menjadi soalan bagi dia bagi negara China China sebuah negara besar negara hebat ya. dia tidak bergantung pada TPP apa-apa apapun berkaitan dengan Ros tadi soalan RCEP tadi ya. sebenarnya TPP ini adalah semua negara TPP adalah sebahagian daripada APEC. Dan dalam dokumen TPP menyatakan bahawa TPP ini terbuka kepada lain-lain negara APEC. Sekarang 12 9 lagi yang belum masuk TPP dan 9 itu termasuklah China. Maka terbuka kepada Indonesia, Korea Selatan, Taiwan, ini antara negara-negara APEC yang lain. Maka ya, harapan kita satu hari nanti ialah lebih banyak lagi akan menyertai TPP dan kalau Malaysia tidak masuk TPP pada ketika itu sudah pasti kita akan aa, kerugian. RCEP ini perjanjian 16 buah negara. RCEP Regional Comprehensive Economic Partnership. iaitu perjanjian antara 10 ASEAN dan 6 negara lain. India, Jepun, Korea, China, Australia, New Zealand, RCEP. Dan kita buat dua-dua, ya. -dua. RCEP ni kita buat, TPP kita buat. RCEP kita buat. Bukan makna kita buat TPI, kita Bonti ASEAN. Tak buat RCEP. Ya. Ha, jadi kita buat dua-dua. RCEP ada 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 China dalam tu dan satu lagi ada China FTAP ha, iaitu Free Trade Area for for the area for Asia and Pacific. Ini termasuk semua negara-negara dalam APEC. Jadi ringkas ceritanya, realiti dunia hari ini perlu ada aa, kuasa yang mengimbangkan, ya. Kalau China saja Laut China Selatan, Amerika saja maka dunia mungkin kelam kabut. Ya. Malaysia berbaik-baik dengan semua dan kerajaan yakin bahawa TPP tidak menjejaskan hubungan dengan negara China, hubungan kita masih segar bugar ya, dan tidak sedikit pun, tidak pernah dibangkitkan TPP tidak berapa relevan kepada negara China dalam konteks hubungan antara China dengan dengan Malaysia. Itulah ya risikonya. Ya, risiko tadi dah, dah jawab dah. Saya rasa dah jawab semulalah ya. Dah jawab, dah rangkum empat-empat empat soalan. Terima kasih. Maaf, satu lagi perlembagaan. Perlembagaan, kita tidak akan meminda perlembagaan untuk masuk TPP. Tetapi mungkin ada undang-undang yang perlu, undang-undang yang tidak menjelaskan perlembagaan. Untuk untuk mengamalkan standar buruh yang lebih baik, mungkin ada ada, ada beberapa undang perburuhan. Pindahan undang berlaku setiap kali dalam parlimen, 560 undang-undang dipindah setiap tahun dari parlimen ramai sini. Jadi bukan kau baru, tetapi kita tak akan pindah perlembagaan semata-mata untuk masuk TPP. Silakan. Nama, sikit. Saya Mahata bin Razali daripada syarikat Asia Go Power. Dengan jelas saya katakan dengan menandatangani TPPA kerja Malaysia akan rugi besar. Sebabnya Amerika, Amerika Syarikat boleh dianggapkan sebagai penghilang. Okey. Lama kelamaan selangkah demi selangkah tak secara langsung Amerika Syarikat akan kawal pasaran dan harga. Okey, persoalan saya. Mengapa Malaysia tak pantas ke hadapan boleh mengatasi amerika syarikat lima kali ganda lebihan pasaran dan berlipat kali ganda keuntungan dan ringgit malaysia akan naik dengan pantas itu saja assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <Susukup> eh datuk pa dia boleh jawab apa saja soalan <Susukup> silakan okay. assalamualaikum tok pa oh ya okey Uh, Dato Sri, uh, nama saya Zaidi. Saya daripada dari Alokstar. Uh, Star. okay, uh, saya nak tanya Dato Sri lah. Okay. Contohlah, katakanlah senario dia kan. Lepas tipi, uh, untuk kan, Dato, Datuk, Datuk Sri cakap uh, peninggal-peninggal Bumi Putera akan di, diberi pelindungan lah kan melalui TPPA. So saya nak tanyalah, katakanlah yang lepas time TPPA ni, contohnya pengusaha tu dia meniaga ayam. Katakanlah Lepas TPPM, uh, sign ayam yang diimport ni murah lagi daripada ayam yang mampu dijual oleh pengusaha Bung Putera ni. So boleh tak terang macam mana kerajaan nak jaga ataupun lindung pengusaha ni? Terima kasih lagi. Assalamualaikum Tok Saya Hayat daripada Alostar. Uh, ingin bertanyakan soalan. Jikalau kebanjiran, nama saya Muhammad Hayatullah daripada Alostar Kedah. Uh, bagaimanakah uh, jika kebanjiran bahan uh, mentah dari luar akan masuk import dan ekspor akan masuk ke Malaysia akan melindungi pekebun-pekebun kecil di Malaysia ni di mana mereka membuat margin yang tak tentu atas volatility pasaran lagi di bawah sana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Muhammad Ashraf Luqman daripada Sekambut uh, Muhammad Ashraf Luqman saya nak tanya, adakah jaminan bagi perjanjian ini yang melibatkan saman kalau katakanlah pihak yang terlibat dalam TPPA datang ke negara kita dan membeli aset dan dihalang oleh dasar kita? Adakah kerajaan mempunyai satu rancangan mampan untuk disaman dalam hal itu? Masih. Jadi dah dijelaskan sebenarnya, tapi tak apalah. Lagi soalan? Soalan? Okey tu, silakan. Saya dah kata ada untung ada rugi, ya. Uh, tetapi pada pandangan kerajaan uh, untung lebih banyak daripada rugi, ya. Uh, bagi umpamanya uh, yang yang mampu bersaing, mereka akan uh, berpeluang untuk berniaga di luar negara. Dan Petronas hari ini uh, merupakan sebuah syarikat petroleum ternama di dunia, ya. Bagi Petronas ada masalah lah. CIMB Maybank pun sudah mampu untuk bersaing. Jadi sama ada apa tu Amerika Cik Mukhtar tadi akan kawalan pasaran dan harga yang pertama saya nak tekankan bahawa Amerika sudah ada di Malaysia di Kulim ya, kebanyakan syarikat Amerika sudah ada. Jadi apa cakap seolah-olah benda ni bahu, di Pulau Pinang penuh Amerika di Kulim Amerika ya, di, di, di Johor pun ada seluruh dunia adalah syarikat Amerika dan kita dasar kita dasar kita menggalakkan pelaburan asing Uh, jadi untuk untuk mengawal kau ini kita ada dasar-dasar uh, yang tertentu. Uh, jadi nak kawal pasaran dan harga ini bergantung pada kita, kemampuan kita dan kita rasa kita ada kemampuan untuk melawan dengan mereka ya. Jadi uh, kita rasa uh, mereka tidak akan ambil alih seluruh Malaysia, lah, Sekarang pun dia sekarang dia ada di Malaysia dan kita galakkan mereka anak-anak kita pun ada kerja syarikat di Kulim, anak-anak kita ada kerja di Pulau Pinang umpamanya berkaitan ayam tadi satu soalan yang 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 praktikal dan dan relevan uh, berapa import ayam ni Datuk eh, apa import duty tak, tak, tak. kita ada kita ada jadi peraturan peraturan, peraturan sedia ada kita teruskan ya sekarang kita ada dipanggil tarif rate kuota antara TRQ antara lain ya jadi kita sekarang kita benarkan kemasukan saya rasa minimal import tak ada tak ada import duty ya ya tak ada import duty ya tak tak silap saya ya ha, ya, yang potong ya yang yang ayam ni yang ayam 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 bulat tidak, dibenarkan masa dasar-dasar kita uh, pertanian dapat diteruskan ya umpamanya uh, padi ada yang bimbang orang kedah ya, dengan Amerika uh, beras Amerika masuk apa jadi pada penanam padi yang pertama kita nak katakan bahawa uh, beras Amerika ni RM8.9 uh, sekilo. Uh, maka siapa yang sekarang pun ada beras Amerika kita dah beli dah. Kita benarkan beras Amerika dah ada dah. Tapi yang mampulah Ya, maknanya dengan TPP bukan makna orang Kedah tak boleh tanam padi. Kenapa? Kerana beras Amerika tu jual 8 Kita beli ST15. Kalau ada lagi singgit 80 sennya. Ya, saya pun dulu pernah jadi menteri pertanian. Mana dasar-dasar pertanian kita akan diteruskan ya. Berkaitan dengan uh, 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 tadi bahan mentah, sebenarnya TPP juga membolehkan kita peroleh barang mentah pada harga lebih murah. Duty import akan dikurangkan termasuklah bahan mentah. Jadi bahan mentah ni uh, setengah-setengahnya akan dikosongkan duty membantu kita mengurangkan kos. Sekarang kita import dah uh, umpamanya latex kita import tak cukup. Kita getah sekarang ni kita sudah import dua negara, dari Siam, dari Vietnam, Vietnam negara TPP ya. Jadi bukan uh, benda baru bahan mentah masuk ke Malaysia ini dan sebenarnya mungkin boleh membantu uh, uh, PKS kenapa bahan mentah Uh, di bawah TPP uh, kadar cukainya setengah-setengah uh, ini akan dikurangkan uh, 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 ataupun uh, dimasukkan. Yang akhir sekali tadi apa tadi? Lupa dah. Dah jawab dah ni. Okey, sila. Uh, pusingan terakhir. <laughs> Sebelum kita menutup tirai dengan Datuk Seri Mustafa. Ada siapa-siapa nak bertanya silakan. Ada lagi? Habis dah. Akak tadi ajak nak nak minum minum kopi tak apa uh, sudah ya uh, antara Datuk Seri Syafi'i Abdullah dan Datuk Maznah ada seorang Tan Sri Tan Sri Nafsir Omar uh, dipersilakan dengan segala hormatnya untuk memberikan cenderamata kepada Datuk Seri Mustafa Muhammad, silakan orang lama, wanita kita ya silakan jadi sebelum saya terima habuan ni eh. Uh, terima kasih banyak Datuk Mat Terima kasih kepada semua uh, Saya uh, mohon supaya kita bunyi Menda yang terbuka ya? Yeah? Jangan tutup menda ya? Yeah? Kita kita juga kuat di luar negara Syarikat-syarikat kita juga perlukan Peluang dan perlindungan ya? Yeah? Kita sebenarnya kita lebih banyak Pelaburan di luar negara Duit Malaysia daripada pelaburan asing Amerika ke Singapura dan Malaysia Maka syarikat-syarikat kita juga Perlu peluang Ya, untuk berniaga dengan jayanya untuk membawa balik pulangan aa, ke Malaysia saya nak alu-alukan Ya Umat Datuk Mak Amzah Bang Datuk Amzah Tan Sri Syari ya bos bos kami Tan Sri ni orang-orang yang bersama saya aa, kita tubuhkan satu Kokus parlimen yang 6 apa tu aa, BN dan 5 pembangkang saya jumpa mereka 14 kali diketuai oleh Datuk Mak Amzah ahli parlimen Jasin dipimpin oleh Tan Sri Syarif dan lima ahli pembangkang. 14 kali saya jumpa mereka untuk menerangkan tentang TPP. Terima kasih Datuk Mat. Terima kasih banyak. Terima kasih semua. Saya mohon maaf ya. Okey, faham semua ya? Siapa tak faham katakan tangan? Ah, terima kasih banyak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.